也是周末了，啊，就够了。不是，现在刚刚说呀，都准备提了呀，丢地费没事了，啊，没跟拉的，你还漏，跟跟拉拉。这明显天变了。你我们这这等你没漏到的啊，总怕。你扔错啊？混不跟你漏，你得做 NGO 跟你啊。丢地费啦，扔错。混跟你漏，你得做完出大波面。工作人工个车可能可来多。那我们那些地老人，去嘛喽？能嘛你能嘛你帮你？哦，你老婆。Tripura DIG cannot block me to enter Ireland. That is the truth. The fact. 他都老婆你啊 ？Interstate boy 呢？嘿嘿，嘿嘿 ，gate 嘿 ，Tripura 呢？你说他们不可能进去嘛？嗯。Tripura tengah, saya cakap macam Mizoram macam orang macam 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 Indonesia tiram saya dah diu lah, ini tiram suruh ganti. BSA pun pun exam yang milo cek tu, emma tiram suruh kerun keng hai ni. Ini suruh ganti. Oh, ni cukai dah diu lah, tiram ini kan. Kan siapa itu zaman itu bawa elo ini zaman ni. Eh, kata kata. Jadi kali ni cuci diu tikan ya mo. Masih mo. Ni jong jong tanak kan diu tian. Diu tian malu cuci. Kan hand pak. Diu tian nak pun turin ni ya. Ini nak lau. So, so, so kan. Hai lenga. Kita asal punya tak musuh terpakai. Kasi tiada tiang siapa sih? Ramji nama ni. Polis kan ni ya. Ramji nama tadi. Tilhi engkimi remnal le atau jong kahkan jong. Oh, tu dia kalpuerong kalchongan dia survey kan ni ya kan? Masih COVID-19 bang ahi ni hekeman state to state po kalpuerong anom tabo. Cuba kan. Ain rina kahkan pui alam song kah cipurani helam kah mizoram ni ya. Helam tengah kan oma. Helam panggal on cross tawang. Helam panggal kan kalon lom. Cucu he di lain minau di dan ti na dani om lom. Inram semua ini kantang ini lembah ini kan dilai kan debut di komandan tena an lobi yang kamu kata kan tulis kita an tulis kita cuan kan kalanga cuan an mani tepo an lobi ini tepo kan saya bema cuan an hasil kan saya don lah Kulai orang itu kan buat tu. Tak kamu, misalnya macam MCO yang ni kan orang kala, MZP, Presiden orang kala, MSU tepo orang kala, YMA tepo orang kala, Damba tepo. Cuba cuan ini, kan state sokar kan orang kali an sebab. Cuba cuan hati lain lagi nak minum ini, kan cuan boleh cahlo sok cuan. Ya, kita state tepo. Dua-dua kan pelajar cuan ini tanpa cahlo sok kan kamu, kalai kan. Konflik konflik ni ya. Aku pun mau nampak ni, kita ni dia nak lihat dia macam tu. Si lain apa dia tu? Kan tak ni big ni, mo. Si lain tak. Ni lo. Ini tu si lain pokok. Cuba kan presiden, cuba kan dia. Sebab ni, memang yang keturunan dia musim. Minister, CM dengan dia mo. CM dengan dia mo. Sebab ni, bel memang. Apa tu? Lawan yang tiang akan delay lawan itu. Seven. Hei, cukup ramen ya. Cindram, kandram, kah kudang aja. Mo, kil kah. Inram in pelajaran Tripura ni. Ya. Oh, ni ya. Kan yang Tripura cuma Mizoram, India ni ya. Mizoram pun India ni. Oh, ini mana om? Asal tawar asal. ดูสปอร์ตเลยโอ้โหนี่เอ๊ะเจ๊ะเตียงอ้ามันมันเลยนะมิ้งกี่บอยข้างนี้ข้างนี้เราเร่งตัวนี้อ่ะอ่ะร้องกันเลยตั้งแต่ล็อกนี้หมดอ่ะเด็กที่จะจู่จู่ล็อกนี้ใส่แก้วตั้งแต่ล็อกนี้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 ล็อ
Being Indian, we are all permitted to your Adik cik.